Ya, Tigo. Saya nak robot buatkan gaya petik jari. Bagus. Tunjukkan saya gaya pinggang. Pinggang? Pinggang. Goyang pinggang. Ya, robot kita ada pinggang. Ya, Cikgu. Betul. Dan gaya yang ketiga, tepuk tangan. Bagus. Ha, adik-adik, hari ini kita akan belajar pergerakan. Jom sama-sama kita belajar. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat menonton Didik TV KPM. Apa khabar adik-adik Abang Fizi? Abang Fizi harapkan semua dalam keadaan yang baik-baik, okey? Dan sentiasa fokus dengan apa yang kita nak belajar pada hari ini. Hari ini, Abang Fizi ditemani oleh seorang cikgu yang sungguh comel. Namanya Cikgu Fatin daripada SK Sungai Pelung, Sungai Buloh, Selangor. Ya, betul. Sihat, cikgu? Sihat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat. Macam ni, cikgu, bertambah sihat, cikgu. Ya, cikgu. Tadi cikgu saya jadi robot, cikgu. Sekarang saya jadi manusia ni, cikgu. Ha. Apa kena-mengena robot dengan pelajaran kita pada hari ini, cikgu? Tadi kan robot bergerak. Sekarang ni aktiviti kita adalah manusia yang bergerak. Okey, cikgu. Okey, dan objektif pembelajaran kita pada hari ini. Yang pertama, kita nak belajar ni kena capai dua benda. Okey, cikgu. Ya, adik-adik kat rumah pun sama kena capai dua perkara ini. Satu, murid-murid boleh membuat gerakan berdasarkan lirik lagu Dandan Diri. Okey. Maksudnya sekarang kita akan belajar lagu Dandan Diri. Aha. Dan yang kedua, murid-murid boleh, ada Fizi juga pun ya. Mesti boleh membezakan warna tone suara manusia dan alat muzik. Alat muzik yang kita gunakan hari ini, alat perkusi. Alat perkusi, cikgu? Ya. Yang kalau yang penting, yes, kena cikgu apa, bertahan sampai akhir siaran lah. Ha. Supaya kita dapat capai semua objektif kita hari ini. InsyaAllah. Sebelum itu, cikgu, kita nak mulakan dengan apa sekarang, cikgu? Ha. Kalau tengok dekat depan ni, kita ada 6 gambar. Ya, ada 6 gambar. Baik, ada gambar pakai baju. Pakai baju, baik. Ada pakai baju, ada mandi, ada potong kuku. Di sini. Ya, cuci rambut. Lagi kita ada sikat rambut. Jom sama-sama kita buat gaya nak adik-adik? Boleh. Okey, fizik sekali ya. Baik, cikgu. Okey, gaya potong kuku. Boleh adik-adik tiru? Ha, buat di rumah. Potong kuku. Kuku. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Baik, cikgu. Gaya sikat rambut. Satu, dua, tiga, empat, lima. Fizi sikat rambut macam sini. Ya, cikgu. Itu kalau lelaki, kalau perempuan rambut dia panjang. Ya, pandai pun Fizi kita. Okey, seterusnya gambar mandi. Mandi, cikgu, ya? Mandi kita masuk badan je lah, ya? Mandi, yang macam ni, mandi. Adik-adik boleh tak ni? Adik-adik tahun satu ni. Boleh tak mandi macam mana? Macam mana tu mandi? Gosok-gosok badan. Okey, yang keempat. Baik. Kita ada cuci rambut. Fizi cuci rambut macam mana? Macam tu. Kalau kita pergi salon macam mana agak-agak? Selut, duduk sini tu. Dekat sini kita. Betul. Okey, adik-adik jom kita buat gaya cuci rambut. Mana rambut adik-adik? Mana rambut? Cuci rambut. Bayangkan ada banyak buih. Baik, yang seterusnya, cikgu. Lagi apa lagi? Lagi apa kita ada ya? Sikat rambut sudah. Dah, cikgu. Cuci rambut dah, potong kuku dah. Pakai baju. Pakai baju, cikgu? Pakai baju adik-adik kalau kita pakai kemeja macam mana? Dia macam ni, cikgu. Bagus. Okey, jom kita buat sama-sama adik-adik. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okey, itu kalau kemeja. Kalau pakai t-shirt? Sarung. Sarung? Sarung selong je. Serelung.
Okey, jom adik-adik kita buat macam ni. Serelong. Serelong. Nah. Serelong kan? Satu, dua, tiga. Masuk baju dalam kepala. Pandai. Baiklah, semua dah potong kuku, dah pakai baju. Kan? Kita naik sekitar kecikku? Boleh. Kita kembali selepas ini. Direct TV KPM. Didik TV KPM. Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Harap semua dalam keadaan yang fokus sentiasa. Baik, hari ini kita belajar tentang pendidikan muzik tahun 1. Kita bersama dengan Cikgu Fatin. Ya, saya. Baik, Cikgu. Kita nak belajar apa seterusnya, Cikgu? Hari ini ya kita nak belajar pergerakan. Baik, kita akan bergerak mengikut lirik. Ha, maksudnya kat sini murid-murid, bila awak nyanyi, awak tengok lirik, awak akan bergerak. Aha. Bergerak ikut liriklah, maksudnya macam contoh kalau kita buat gosok gigi, kita kena buat gaya gosok gigi. Kalau kita sebut perkataan makan, kena makan. Kena buat gaya makan. Tak bolehlah buat sikat rambut pula kan. Betul. Ha. Okey, dan pembelajaran kita gunakan lagu dandan diri. Ha. Tengok dekat sana. Baik. Ha. Oh, ni lirik dia cikgu. Ya. Cikgu tahu di murid-murid tahun 1 perlukan bimbingan bacaan. Baik. Jom cikgu bacakan lirik. Ya, cikgu. Adik-adik dengar dan cuba ingat-ingat lirik yang cikgu sebut. Okey, ready? Baik, cikgu. Bangun pagi, dandanlah diri. Gosok gigi, teruslah mandi. Guna sabun, buangkan daki. Cuci rambut dan juga kaki. Kering badan, pakailah baju. Kering rambut, sikat rambutmu. Jika perlu, potonglah kuku. Badan bersih, senyum selalu. Ha, kawan-kawan, jom kita dengarkan lagu Dandanlah Diri. Jom. Bangun pagi, dandanlah diri. Gosok gigi, teruslah mandi. Guna sabun, buangkan daki. Cuci rambut dan juga kaki. Kering badan, pakailah baju. Kering rambut, sikat rambutmu. Jika perlu, potonglah kuku. Badan bersih, senyum selalu. Yeay! Lagi sekali, Fizi. Boleh, cikgu. Adik-adik kena tiru tau gaya Abang Fizi tau. Ha, sama-sama. Bangun pagi, dandanlah diri. Gosok gigi, teruslah mandi. Guna sabun, buangkan daki. Cuci rambut dan juga kaki. Kering badan, pakailah baju. Kering rambut, sikat rambutmu. Jika perlu, potonglah kuku. Badan bersih, senyum selalu. Yeay! Pandai kan adik-adik kat rumah kan? Okey. Baik, cikgu. Fizi dan adik-adik. Ha, tadi cikgu dan Abang Fizi kita dah pun buat gaya, tapi cikgu tak ada pun ajar kan macam mana gaya dia kan? Jom kita sama-sama buat gaya supaya seragam. Betul, cikgu. Boleh. Ha, boleh, cikgu. Okey. Gaya yang pertama, bangun pagi. Bangun pagi macam mana, cikgu? Bangun pagi. Bangun pagi. Okey. Boleh. Okey, baik, cikgu. Boleh. Okey. Lepas tu kita akan gosok gigi. Gosok gigi macam ni adik-adik. Lepas tu kita ada terus mandi. Mandi. Ha. Lepas tu kita akan gunakan sabun. Sabun dia. Sabun. Fizi nak guna sabun macam mana, Fizi? Oh, macam tu, Fizi. Oh, boleh. Boleh, Fizi. Okey, adik-adik kat rumah macam mana guna sabun? Ha, macam mana? Ha. Oh, sama macam Abang Fizi lah, cikgu. Sama ya. Okey. Okey. Lepas tu kita akan buangkan daki. Buangkan daki.
Ha, saya kalau tangan lah kot yang banyak daki. Okey, bawah daki. Okey, guna tangan je lah ya adik-adik. Lepas tu kita akan cuci rambut. Ah, penting cuci rambut ni. Takut ada minyak-minyak semua tu kan. Dan tu, apa? Juga kaki. Kaki awak tunjuk je. Boleh tak? Boleh. Tunjuk je kaki. Tunjuk je. Okay. Tunjuk je. Okey. Okey, gaya yang seterusnya, kering badan. Macam mana awak keringkan badan awak? Kering badan. Pakailah baju. Pakai baju macam mana? Adik-adik nak pergi sekolah pakai baju kemeja? Okey. Lepas tu kering rambut. Sikat rambutmu. Rambut macam mana rambut? Ha, yang perempuan macam ni, yang lelaki? Yang lelaki. Macam ni lah kan? Macam tu yang mesti. Okey. Okey. Lepas tu, jika perlu... Apa dia? Fizik, lirik dia. Jika perlu... Potonglah... Kuku. Potong kuku macam ni, adik-adik. Kita tak potong kuku macam ni tau. Kita makan juga. Macam ni, okey? Potong kuku, adik-adik. Dan... Badan bersih, senyum selalu. Kita buat sama-sama. Badan bersih, senyum selalu. Senyum macam mana senyum? Ada korang senyum macam ni? Itu masam tu. Senyum selalu. Yeah. Okey, jom sekali lagi dengan gaya dan lagu Dandan Diri. Jom sama-sama. Sama-sama. Buat sama-sama, Aiman, Suresh. Bangun pagi. Sekali, tapi cikgu nak adik-adik semua dengan kreativiti masing-masing. Boleh? Boleh. Sama-sama. Ayo. Bangun pagi, dandanlah diri. Gosok gigi, teruslah mandi. Guna sabun, buangkan daki. Cuci rambut dan juga kaki. Kering badan, pakailah baju. Kering rambut, sikat rambutmu. Jika perlu, seronok tak? Seronok! Baik, cikgu. Okey, murid-murid tahu tak kenapa cikgu suruh minta murid-murid buat gaya sendiri, kreativiti sendiri? Kenapa? Kerana di situ ada markah PBD dia. Oh, ya ke? Contohlah ya, kalau lah adik-adik kan boleh buat gaya, boleh buat gaya ikut cikgu, cikgu boleh bagi 3 bintang. Baik, cikgu. 3 bintang. Tapi sebab Fizi, abang Fizi dan adik-adik ni dia kreatif. Ya, cikgu. Kita boleh bagi 5 bintang. Ye! Macam tu. Kita dapat 5 bintang kawan-kawan. Ya. Kalau kreatif lagi, lagi banyak bintang. Ya. Berbintang-bintang ya. Berbintang-bintang. Okey, cikgu. Kita nak rehat seketika, cikgu? Boleh. Baik, kita kembali selepas ini di TV KPM. KPM. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi dan juga Cikgu Fatin. Hari ini kita belajar tentang pendidikan muzik tahun 1. Cikgu, teruskan cikgu.
Okey, Fizi. Dan adik-adik kat rumah. Hari ini kita mulakan dengan bunyi-bunyian. Fizi, tengok tu Fizi ada tiga gambar. Disebabkan Fizi sangatlah kreatif. Dan ya, cikgu. Sila hasilkan bunyi feri. Bunyi feri, cikgu. Ya? Bunyi horn pun tak apa. Feri. Okey, boleh. Okey, adik-adik punya bunyi feri macam mana? Jangan tiba-tiba pen pula kan? David, cuba buat. Macam tu bunyi boleh, cikgu. Okey, yang kedua, kita ada gambar motosikal. Ini senang, cikgu. Cuba buat macam mana? Betul. Itu bunyi versi motor nak apa? Belumba mungkin. Motor adik-adik di rumah macam mana? Adik-adik mana motor kan? Ayah motor ayahnya macam mana? Okey. Bunyi dua lejang cikgu. Okey, dan gambar yang ketiga adalah gambar kereta api. Macam mana fizik bunyi dia? Tak bunyi dia boleh. Adik-adik dekat rumah macam mana bunyi? Bunyi kereta api kat rumah macam tu. Ida. Macam tu mungkinlah. Okey, adik-adik. Tengok tak? Bunyi kenderaan pun ada pelbagai bunyi. Bukannya satu bunyi je kan? Samalah juga dengan manusia. Manusia pun ada pelbagai warna suara, warna tone. Contoh Fizi tengok gambar dekat bawah tu. Ambil tiga-tiga kad tu. Ini cikgu. Ya. Kita ada gambar orang sedang menjerit. Gambar orang menjerit. Agak-agak kan adik, macam mana suara orang menjerit adik-adik? Dah macam buka abang busy dah ni. Bangun! Orang dah menjerit kan? Itu adalah suara orang menjerit kan? Betul, cikgu. Okey, yang kedua, kita ada gambar orang cakap hai. Itu adalah suara orang memanggil. Cuba adik-adik tiru cikgu. Satu, dua, tiga. Okey, itu adalah suara memanggil. Ya, cikgu. Dan yang ke tiga, dekat Abang Fiji itu ada gambar orang sedang berbisik. Berbisik, cikgu? Agak-agak berbisik macam mana? Macam tu dah, cikgu. Berbisik macam mana lagi? Okey, adik-adik. Jom kita berbisik. Okey, adik-adik. Boleh bezakan tak ketiga-tiga jenis suara ini? Kita ada menjerit. Macam mana Mak Om menjerit? Bangun tidur! Menjerit kan? Okey, cikgu. Okey, yang kedua, kita ada suara orang memanggil. Hai. Ya. Dan yang keempat, orang berbisik. Hello. Betul tu. Okey, itu adalah warna ton suara manusia. Dari segi apa orang kata bercakapnya. Dan dekat sini cikgu ada tiga lagi gambar. Ada juga cikgu. Okey, gambar yang pertama adalah suara lelaki, warna ton suara lelaki. Contoh kita paling tepat adalah Abang Fizi. Ya, saya. Ya, itu dia suara. Saya memang lelaki. Ya. Ayo, terbang bersama-sama. Okay. Boleh ke adik-adik bezakan suara lelaki ni? Jangan tertukar suara ya. Okey. Yang kedua, gambar seorang perempuan. Saya adalah contohnya. Boleh dengar suara saya kan? Adakah suara saya seperti lelaki? Tidak, cikgu. Dan gambar yang ketiga adalah suara budak. Kanak-kanak. Agak-agak macam mana suara kanak-kanak? Suara macam itulah, cikgu. Sebenarnya. Cuba adik-adik bersuara. Cuba cikgu dengar. Suara kanak-kanak lah diorang ni. Betul tu. Okey, adik-adik boleh bezakan tak? Boleh, tiga cikgu. Suara tadi berbisik. Kita ada berbisik, kita ada menjerit, kita ada memanggil. Lepas tu kita ada suara lelaki, perempuan dan kanak-kanak. Ya, cikgu. Okey, itu suara manusia. Ya, kita letak dulu. Baik, cikgu. Seterusnya kita berkenalan dengan bunyi-bunyi suara suara pula. Bunyi alat muzik. Okay. Ini menarik, cikgu. Cikgu ada kotak misteri lah, cikgu. Ya, kotak misteri. Dekat sekolah, di sekolah cikgu yakin murid-murid semua dah pun kenal dengan alat muzik. So, jom. Jadi, agak-agak ini alat apa? Bunyi apa ya, kawan-kawan? Macam bunyi kerincing, cikgu. Ya.
Kerinci, Fizi. Itu apa, cikgu? Baru cikgu nak marah. Fizi terkejut, cikgu. Okey, ini adalah loceng. Loceng. Eh, cikgu buat laju-lajulah. Boleh? Laju-laju sikit. Okey, loceng. Ini. Ha, ini buat betul, cikgu, kan? Ini adalah tambourine. Tambourine. Ha. Okey, adik-adik dengar ya bunyi tambourine. Dengar. Okey, seterusnya kita ada... Bunyi apa, cikgu? Ini adalah bunyi kayu. TikTok. Fizi tahu tak macam mana nak kenal bunyi kayu TikTok? Macam mana, cikgu? Dengar. Adik-adik dengar, adik. TikTok. Bunyi TikTok lah, cikgu. Sebab itulah nama dia kayu TikTok. Baik. Dan akhir sekali, cikgu nak adik-adik teka lah. Bunyi apa ni, eh? Bunyi apa tu? Saya rasa boleh saya teka, cikgu? Boleh. Saya rasa macam bunyi castanet. Ya, betul. Castanet. Adik-adik boleh bezakan tak bunyi-bunyi tadi? Berdasarkan yang cikgu dah ajar dengar, bagi adik-adik dengar, boleh kan? Jom kita buat kuis. Boleh, cikgu? Okey. Baik, cikgu. Kita dengarkan. Cikgu ada kuis untuk adik-adik. Kita akan pasangkan audio. Fizi dan adik-adik dekat rumah akan teka bunyi. Boleh? Bagi bangsa Fizi, kan? Bagus. Baik, cikgu. Jom. Kita mulakan dengan audio yang pertama. Saya rasa macam bunyi loceng, cikgu. Adik-adik kat rumah? Teka. Okey, kita tengok jawapan dia. Bunyi tambourine. Bunyi tambourine, cikgu. Okey. Satu markah untuk adik-adik dan kosong markah untuk Abang Fizi. Baik, cikgu. Okey, seterusnya audio yang kedua. Ini saya tahu, cikgu. Ceng. Bunyi apa, eh? Bunyi apa, adik-adik? Aiman jawab bunyi ni, cikgu. Loceng, cikgu. Betul ke, cikgu? Betul! Okey, adik-adik. Clue dia adalah ceng. Jadi loceng. Macam tu. Okey, audio yang seterusnya. Yang seterusnya. Ini sebenarnya cikgu tidak kongsikan tadi, tapi cikgu yakin adik-adik semua boleh kenal pasti bunyi itu. Apa dia? Bunyi apa tu? Jawapan yang pertama Fizi sebut tadi. Saya rasa bunyi kerincing itu. Betul. Betul. Belum jawapan lagi. Teka dulu. Betul tak? Ya, kerincing. Okey, saja je cikgu tak nak tunjuk kerincing tadi. Ini dia kerincing, adik-adik. Mak kau kan. Baik, cikgu. Boleh ya? Ya. Ini adalah kerincing. Okey. Kita sambung. Baik, cikgu. Yang seterusnya. Seterusnya. Bunyi apa ya? Apa tadi? TikTok, cikgu. Kayu TikTok. Jom kita tengok jawapan. Adakah betul? Yeay! Kayu TikTok. Dan audio kita yang seterusnya. Apa ya? Akhir sekali saya rasa. Ya, nampaknya Abang Fizi sedang meneka. Adik-adik, agak-agak jawapannya apa? Lina, tolong Abang Lina. Apa dia? Lina cakap bunyi castanet, cikgu. Kita tengok jawapannya. Betul. Pandai Lina, tolong abang. Okey, adik-adik. Kalau adik-adik boleh betul semua, bermaksud adik-adik telah pun berjaya mengecam, mengenal pasti alat muzik dengan betul. Dan tadi Abang Fizi salah. Satu. Okey, tak apalah. Yang penting Abang Fizi dan adik-adik boleh pun mengenal pasti warna tone. Alhamdulillah. Di situ menunjukkan objektif pembelajaran kita telah pun tercapai. Alhamdulillah, syukur. Murid-murid boleh pun mengenal pasti suara manusia, warna tone suara manusia dan bunyi alat perkusi. Cikgu, bagaimana dengan pentadsiran hari ini, cikgu? Saya punya tahap kecemerlangan pada hari ini, cikgu. Untuk objektif yang kedua, nampaknya Fizi telah berjaya mengenal pasti bunyi yang betul.
cikgu boleh bagi 4 bintang. Yeay! Ya. Tapi ada dekat rumah sebab dia betul semua, cikgu boleh bagi 5 bintang. Yeay! Tepuk! Cikgu, kalau kawan-kawan kita yang terlepas kita punya rancangan pada hari ini, cikgu boleh rujuk kat mana, cikgu? Okey, adik-adik. Kalau adik terlepas rancangan kita tadi, adik-adik boleh rujuk di portal Sumberku, KPM. Yang tertera di bawah ni, nampak tak? Baik, terima kasih kepada Cikgu Fatin kita kerana sudi bersama-sama kita pada hari ini. Dan terima kasih kepada semua adik-adik Abang Fizi yang fokus sentiasa menyaksikan Didik TV KPM ni. Jaga diri baik-baik, okey? Jangan nakal-nakal. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. KPM.